Saya bagi saudara update yang dikeluarkan oleh General Krang Sik Srisak Lieutenant General Krang Sik Srisak daripada, Bangkok, daripada Selatan Thailand Beliau adalah pemimpin Brigade keempat Yang menjadi pemimpin utama dalam operasi ketenteraan di Selatan Thailand Dia mengesahkan bahawa Serangan yang berlaku pada 25 Bulan Mei yang lalu Adalah serangan yang didalangi Oleh sindiket yang mempunyai kepentingan dalam pengedaran dadah dan pemerdagangan manusia. Saya boleh bagi tahu saudara dia juga berkait rapat dengan beberapa langkah yang diambil oleh Kementerian Dalam Negeri Malaysia dan Kerajaan Malaysia sendiri iaitu kita mengekang kemasukan pelarian di sempadan. Saudara boleh lihat apabila berlaku saja peristiwa di Kedah di mana tahanan Rohingya melarikan diri. Saudara lihat juga apabila berlaku krisis kegawatan makanan di mana berlaku krisis kekawatan makanan berarti sempadan diperkukuhkan kerana sempadan juga memainkan peranan keluar masuk makanan. Jadi oleh kerana beberapa langkah yang telah diambil oleh Malaysia, maka rakannya Thailand juga mengambil langkah yang ketat iaitu mengetatkan sempadan. Kerana kita menghantar isyarat kerjasama kepada Thailand bahawa dengan terjadinya tragedi apa yang berlaku di Kedah apabila pendatang tanpa izin uh, Rohingya mengamuk dan kemudian melarikan diri. Maka kita nak mengekang kemasukan lebih ramai pendatang Rohingya. Maka apabila kita bercakap dengan rakan baik kita di Thailand, maka garisan sempadan diperketatkan. Apabila garisan sempadan diperketatkan, satu daripada peniagaan yang paling besar dan pernah mengatakan, yang saudara pun tahu. Uh, bila kita bercakap dengan uh, tragedi Wang Kelian, di mana kubur ditemui di mana berpuluh-puluh orang dibunuh oleh sindiket penyudupan manusia. Saudara tengok balik uh, krisis Wang Klian. Jadi kedua-dua negara mempunyai pemahaman bahawa sempadan perlu dijaga kerana salah satu daripada imej buruk yang menjadikan Malaysia dan Thailand disenaraikan sebagai negara yang mempunyai grade rendah. Uh, kita ni disenaraikan sebagai negara yang grade rendah. Kerana penguatkuasaan pemberdagangan manusia tidak dilaksanakan dengan baik Maka diketatkan sempadan Apabila diketatkan sempadan Oleh kerana di sempadan ini ada tiga saja perniagaan yang besar Iaitu satu adalah penyeludupan pemberdangan manusia dengan membawa masuk kebanyakan orang yang tadi menjadi pelarian daripada Myanmar Yang menghasilkan wang yang sangat banyak apabila mereka masuk dari Thailand dan dibenarkan masuk ke Malaysia Satu Yang kedua adalah dadah Kerana untuk pengetahuan saudara ketum tidak dibenarkan di di Malaysia Tetapi ketum Malaysia di daripada Thailand ke pasaran besar Sebab itu kalau saudara tengok pendaftaran ketum disebut sebagai ketum Malaysia tetapi dieksport daripada Thailand. Bererti kebanyakan ketum yang dipetik daripada kualiti tinggi yang berada di sempadan negeri Kedah tu di Perak dan juga Pulau Pinang tu dibawa masuk dan dijual di Thailand kerana Thailand mengeksport ketum. Tapi Thailand tidak dapat mengeluarkan jumlah daun ketum yang besar seperti mana yang dikeluarkan oleh Malaysia. Satu. Yang kedua adalah dadah yang masuk daripada Thailand kerana Thailand juga membekalkan dadah yang besar terutamanya ganja. Jadi sempadan juga menyediakan uh, perniagaan yang pasaran gelap ataupun dikuasai oleh kartel jenayah ini bagi perniagaan dadah adalah besar. Yang ketiga adalah makanan. Apabila berlaku krisis makanan, dulu tak berlaku krisis makanan pun. Kita ada masalah apabila minyak masak disubsidikan di Malaysia, harganya jauh lebih rendah daripada minyak masak yang tak disubsidikan di Thailand. Berarti orang menjual minyak masak kita ke Thailand. Apabila petrol di Malaysia lebih murah, kita jual petrol kita pergi ke Thailand. Dan di Thailand pula lah penyudupan beras dibawa masuk. Apabila beras di Malaysia menjadi mahal, maka beras Thailand dibawa masuk. Jadi berlaku banyak benda yang menjadikan aktiviti sempadan ni bernilai. Pada saya, saya percaya dia bernilai lebih pada 500 juta setahun. Jadi menjadikan pemain-pemain penjenayah yang menjadikan sempadan sebagai tiga. Dia selalunya kartel ni adalah player yang sama, orang yang sama. Penjenayah yang sama yang bergerak secara berangkai-rangkai di sepanjang segeting kerah. Membawa jauh daripada sungai Golok di Kelantan hinggalah di Wang Kelian di Perlis. Jadi apabila Malaysia dan Thailand mengalami masalah di mana sindiket pemberdagangan manusia sama ada sindiket seks membawa masuk pelacur tetapi yang lebih utama adalah sindiket yang membawa masuk pelarian Myanmar yang menjadikan peristiwa Wang Kelian sebagai gambaran betapa dahsyatnya kecuaian yang telah dilakukan oleh Malaysia dan Thailand hingga membiarkan berpuluh-puluh orang mati dibunuh malah ada mengatakan mungkin beratur kuburnya tak ditemui dan kita pun tak melancarkan operasi besar-besaran bagi menjejak sejauh mana pembunuhan yang dilakukan secara terancang oleh kumpulan jenayah terancang yang menjadikan terjadi wang kalian membuatkan kita mengambil langkah apabila kita dapat mengesan pergerakan apa kemasukan pendatang asing menggunakan sanikad di Bangkok dan kemudian membawa masuknya ke Malaysia maka bandar ditutup bila ditutup itu yang menjadikan peristiwa 25 hari bulan Mei lepas waktu saya selalu berada dalam sesi pasukan counter-terrorism oleh kerana Nasib saya baik waktu saya jadi wartawan Saya attend hampir 30 sesi tertutup Bahkan sesi ini tak terbuka, tak boleh rakam video, tak disiarkan di mana-mana Di mana saya akan bercakap daripada seorang kewartawanan Dan pada waktu itu Datuk Ayuk Khan, Maidin Pichi adalah ketua Unit Counter Terrorism Jadi dia setiap kali dia brief, saya belajar banyak tentang apa dipanggil sebagai forensik visual Dan juga bagaimana menganalisis profil Ha, sebab tu bila saudara tengok, senang je Setiap kali kalau orang sebarkan visual Saudara boleh tengok visual letupan yang berlaku pada 25 hari bulan Mei Di Takbay yang latest Dengan teknik persenjataan yang digunakan oleh gerakan pemisah Selalunya pertempuran antara pemisah dengan tentera Mempunyai pattern peperangan yang berbeza Pertempuran di antara uh, mereka yang menguasai kata jenayah Dengan pihak tentera juga mempunyai perbezaan Satu perbezaan yang paling ketara Uh, jenis bom yang digunakan uh, oleh uh, gerakan pemisah adalah berteknologi tinggi. Saya dah pernah bagi tahu pada saudara bahawa antara kumpulan pemisah yang memiliki teknologi bom yang tinggi uh, di Asia ni adalah mereka yang berada di selatan Thailand. Di mana mereka inilah kumpulan pelopor yang menggunakan bom daripada gelombang telefon yang mencetuskan begitu banyak krisis uh, besar kepada tentera Thailand dalam perang gerila yang dianjurkan uh, yang dilancarkan oleh pejuang pemisah. Jadi bom yang di, selalunya kalau saudara guna forensik visual, senang je saudara cari visual yang dah ada dengan visual baru. Ha, berarti pengeboman yang digunakan dalam 25 hari bulan Mei lepas adalah pengeboman yang lebih banyak apinya berbanding kesan tertupan. Jadi saudara tengok visual apinya besar. Berarti mereka menggunakan bom yang dihasilkan daripada tabung gas. Satu pattern yang berbeza. Yang kedua kalau saudara lihat, ha, kalaulah dia pejuang pemisah, Uh, tidak akan ada tangkapan mudah. Berarti saya tengok kenyataan awal tiga orang daripada uh, pegawai uh, tiga orang daripada sukarelawan maritim yang berkhidmat dengan tentera Thailand sebagai uh, penguatkuasaan separuh masa tu. Uh, tiga orang cedera tetapi yang ditangkap enam orang. Selalunya kalau gerakan jihad dia akan berjuang habis-habisan. Sama ada mati uh, ataupun ditangkap kerana cedera. Jarang kita akan dapat tangkap uh, dengan mudah berarti kita boleh tengok pattern serangan pada 25 hari bulan Mei secara profiling dan prolific apa ni profiling atau secara forensik visual dia berbeza daripada pattern yang digunakan oleh pejuang-pejuang pemisah di Thailand jadi kalau saudara ambil saja gambaran tu saudara dah tahu mustahil enam orang menyerah dengan begitu mudah dan kedua kalau saudara tengok dari segi forensik apa, uh, pendedahan yang dikeluarkan oleh kerajaan Thailand. Jarang kalau serangan uh, mili, uh, apa, militan Islam. Dia sebut militan Islam. Kita sebut pejuang Islam. Yang mengambil masa 48 jam untuk declare. Uh, berarti selalunya kalau lah berlaku 25 bulan tu dan sah mereka adalah militan Islam. 6 jam uh, Bangkok dah keluarkan. Uh, bahawa ini adalah serangan militan. Uh, Okey. Dan kenapa dia ambil 48 jam? Karena setelah ditangkap dan setelah dilihat mereka Thailand pun dia tahu profil dan ciri-ciri selangan yang digunakan di selatan Thailand. Uh, belum pernah menggunakan bom gas yang sebenarnya menghasilkan api yang besar tapi impak serangannya agak kurang. Serangannya sangat amator. sebab tu saudara melihat tembakan rambang berlaku dengan tarian dan tidak strategik. Yang kemudian akhirnya dalam pertempuran yang hebat enam orang menyerah. Kalaulah dia membabitkan pejuang pembebasan, berarti mereka akan mencari jihad. Berarti pertempuran akan berlaku Uh, secara sampailah akhirnya mayat ditemui. Ha uh, itu kan jadi saya dah bagi tahu dalam uh, video yang saya didik 2 hari lepas kerana saya menjawab soalan spontan saya nak simpan supaya saya boleh buat uh, jawapan yang lebih terumus malam ni. Jadi setelah melihat profil iaitu mereka yang menyerang menyerangnya secara tidak teratur menjadikan perang itu panjang tetapi kawasan yang diserang bukanlah strategik. Selalunya kalau saudara ambillah salah saya saya akan gunakan uh, kayu ukur bagi Uh, operasi uh, masjid Kersik uh, pada April 2004 uh, di mana mereka datang berkumpul di masjid gerakan pemisah ni berkumpul di masjid mereka beritikaf iaitu memulakan uh, perperangan jihad dengan malamnya beritikaf kepada Allah Subhanahu taala okey pagi mereka bersolat subuh kemudian mereka mengambil pembesar suara dan mengumumkan kepada penduduk kampung untuk tidak keluar kerana mereka akan menyerang uh, satu uh, pos tentera yang penting jadi mereka keluar daripada masjid, dia serang pos sentera. Dia serang pos sentera dan mereka berjaya mencapai beberapa keja ke kejayaan. Dia patah balik dan bertahan di masjid untuk mendapatkan jihad mereka yang terakhir ada dalam masjid yang menjadi simbol. Uh, Patani adalah sebuah negara Islam. Iaitu masjid kesik yang dibangunkan pada abad yang ke-16. Uh, itu pattern serangan yang paling high profile. Kerana akhirnya 32 uh, pejuang jihad uh, syuhada, uh, siapa mati syahid uh, dalam kejadian tersebut. Kemudian serangan-serangan yang lain strategiknya ditujukan kepada pihak tentera. Ha, jadi mustahillah kalau kita lihat skala serangan yang besar ditujukan kepada pos maritim yang sebenarnya bukan sasaran utama. jadi yang kedua pula saya bagi tahu kepada saudara bila kita faham tentang profiling, saudara tengok false profiling adalah dipanggil sebagai naratif waktu. Apabila pihak tentera tidak mengeluarkan kenyataan yang segera, berarti orang yang ditangkap tu dia tak boleh claim kata ini militer. Militer perjuangan jihad ni senang je. Dia tengok, dia tahu dia orang datang takbir Allah Akbar. Allah Akbar. Allah dan mereka akan melakukan mereka berjihad. Dan selalunya mereka tidak akan menyerah diri. Sama ada dia ditangkap kerana cedera barah ataupun ditemui mayat di tempat dia berjuang. Kerana setiap kali pasukan yang pergi menyerang untuk tujuan syahid, musailah dia menyerah diri. Ha, berarti Kumpulan yang menyerang adalah kumpulan yang amator Yang menyerang di atas kayu ukur Gangsterism uh, Dia panggil jenayah terancang Dia percaya dia pergi letupkan bom Dia boleh timbulkan ketakutan Tetapi dia tak tahu impak serangan balas Berarti dari segi analisis Mereka tidak pernah mempunyai latihan yang cukup Dalam melancarkan uh, serangan Yang kedua mereka tidak mempunyai motivasi yang jelas apabila mereka menyerang Sebab itu dia menyerah mudah uh, Dalam uh, perang tersebut Dan jenis kalau saya ambil visual pula Bom yang diguna Akses uh, pasokan uh, pemisah sama ada kita lihat a uh, uh, BRNK eh, yang popular itu bar, apa barisan uh, revolusi uh, barisan apa ni revolusi nasional uh, Melayu Patani uh, daripada sayap K dia tu uh, a dia ada tiga yang sayap apa ni K ni dia panggil di bawah sayap coalition saya rasa uh, dia adalah sayap ketenteraan uh, yang selalunya bertindak melaksanakan perang selain dia ada sayap kongres dia untuk memilih pemimpin dalam barisan revolusi nasional Melayu petani dan dia ada juga BRN Ulama iaitu kumpulan ulama yang memberi sokongan pada gerakan ini kerana BRN ini gerakan lama gerakan yang ditubuhkan oleh Abdul Karim Hasan pada tahun 1963 saya cerita BRN dulu eh lewat 10 muncul kemudian 1968 yang diasaskan oleh Kabir Abdul Rahman Uh, Sebenarnya saya sepatut sebut dengan perkataan yang yang lebih baik eh. Tapi saya, sebagai wartawan saya sebut nama Tapi kita niat dalam hati mereka kita sebut sebagai Syekh Afadil Atau kita sebut dengan gelaran-gelaran sesuai dengan peranan mereka Sebagai orang yang mahu menegakkan syariat Islam Waktu mereka menubuhkannya Tetapi pada 1967, Pulau berpecah uh, Kerana golongan yang mahukan perjuangan yang lebih radikal uh, Telah menubuhkan Pulau Tapi dia tak berpecah dari segi ideologi Mereka berpecah dari segi cara melaksanakan misi Pulau yang ditubuhkan di bawah semangat 1968 meneruskan kaedah dengan menggunakan rundingan. Manakala pulau pedang, dia tukar kepada pulau pedang adalah pulau daripada gerakan yang mahukan peperangan dilancarkan bagi mendapatkan sebuah asas iaitu perjuangan mereka yang paling besar itu menubuhkan apa yang dipanggil sebagai Patani Darussalam. Jadi saya dah share dengan saudara, saya ulang apa yang saya sebut sebagai kita lihat data forensik walaupun kalau kita tak baca kenyataan apa ni Lieutenant General lah uh, Sisa ni yang mengeluarkan kenyataan pagi tadi. kita dah faham lah dari segi melihat apa yang saya sebut sebagai forensik data iaitu maklumat yang dikeluarkan. Iaitu musailah mereka menyerang pos meritim ketika serangan yang dibuat dengan skala bom yang besar dan musailah 6 orang menyerah dengan begitu mudah kerana sejarah yang membabitkan mereka yang berada dalam latar belakang perjuangan jihad Uh, tak mungkinlah mereka menyerah. Selalunya mereka akan berjuang dan hingga darah terakhir kerana yang dicari adalah syahid dalam jihad. Uh, jadi telah disahkan. Kalau bila, Kedua saya kata ambil uh, data tadi kan. Angka orang yang diserang, tempat yang diserang adalah bukan tempat yang strategik. Kerana pattern serangan uh, pemisah selalunya adalah tempat yang di mana bersifat ketenteraan. Kerana perangnya sah di antara pejuang jihadis muslim yang mahukan sebuah negara uh, Patani Darussalam uh, yang merdeka dengan pihak tentera Thailand yang dianggap menjajah. Uh, itu dia ada sah uh, tapi apabila mereka menyerang kumpulan sukarelawan yang hanya berkhidmat menjaga para, uh, apa maritim sebagai sebahagian daripada garis sempadan untuk mengekang pergerakan uh, penyeludupan uh, dalam zon uh, air ni uh, saya fikir serangan ini adalah lebih bermotifkan pada serangan jenayah uh, Katel jadi enam orang ini pada saya telah membuat pengakuan dan itu membolehkan uh, Lieutenant General lah uh, Kransik membuat kenyataan hari ini bahawa ini adalah serangan yang Uh, apa didalangi oleh uh, konspirasi uh, ataupun katil ataupun sindiket dadah dan juga penyeludupan manusia dan kita ambil balik data uh, di mana apabila saudara tengok balik wang kelian yang terjadi di mana kecuaian telah berlaku hingga berlaku tragedi di mana kerajaan Malaysia dan kerajaan Thailand berasa bertanggungjawab kerana kes, uh, kes uh, penyeludupan manusia yang membawa kepada penemuan kubur masa pembunuhan beramai-ramai ke atas Muslim Rohingya yang menjadi pelarian yang menggunakan daratan Thailand Kemudian di Thailand mereka dipegang oleh tekong darat Thailand Masuk menggunakan tekong hutan dan kemudian disambut oleh tekong darat Malaysia Dan konspirasi ini membabitkan ramai high profile Walaupun kita tak dapat melihat kertas putih siasatan yang menjadi penyudah Tetapi kita tahu bahawa dia telah meninggalkan impak kita hingga kita dan Thailand Tidak dapat mendapat skor angka yang yang baik Dari segi mengawal apa yang disebut sebagai pemberdagangan manusia Jadi apabila berlaku pula yang saya sebut tadi Peristiwa Uh, di camp uh, depot uh, tahanan uh, pelarian Rohingya di Kedah tu dan saudara tengok beberapa hari kemudian 48 tangkapan dibuat di selatan uh, di selatan Thailand di mana pelarian Rohingya tak dapat masuk berarti sempadan di kuat kuasa kan dan peniagaan yang, yang ini adalah peniagaan yang besar bagi tekong-tekong darat yang mengendalikan uh, apa yang saya sebut penduduk manusia ke Malaysia dan automatik mereka juga setiap kali pergerakan penduduk di jalan tiga dalam satu laluan yang sama untuk penduduk manusia laluan yang selama untuk sudut dadah dan laluan yang sama untuk sudut makanan. Dan saya percaya bahawa industri yang bernilai 500 juta lebih setahun, sebab itulah mereka boleh mengupah satu serangan pada 25 hari bulan Mei. Jadi saya dah pendekkan kepada saudara dalam sesi ini, berdasarkan forensik kita melihat pattern serangan, berdasarkan serangan-serangan yang kita ukur pada kayu ukur yang skala yang tertinggi, adalah serangan gerakan jihad pada bulan April 2004 di Masjid Kersik, Kemudian kita lihat pattern-pattern serang serangan yang dilakukan oleh gerakan pemisah sama ada daripada BRN K ataupun daripada Pulau dia tidak menggunakan skala yang besar iaitu pertama di tenis bomnya kemudian serangan yang berlaku pada 25 Mei lepas dianggap sebagai tidak terancang kerana pergi serang letupan yang besar apa semua impaknya kurang dan akhir 6 tertangkap. Jadi saya dah jelaskan para saudara saya harap semua faham bagaimana kita nak faham Uh, secara forensik visual Kerana saya dah lihat semua visual Bila isi saya hantar saja visual tu uh, Saya tengok pattern bomb Kerana saya dah tengok gambar banyak yang diajarkan pada saya oleh uh, Diajar secara tak langsung oleh uh, Apa ni uh, Apa ni Datuk uh, Ayub Khan Dalam sesi-sesi tertutup dalam briefing-briefing berprofil tinggi Untuk memahami ISIS Untuk memahami Al-Qaeda uh, Untuk memahami uh, apa gerakan jihadi Salafi semua ni Jadi saya dapat tengok Oh dan kemudian saya saya mula sensitif kepada, oh salah satu daripada apa yang boleh kita buat adalah melihat apa dipanggil sebagai forensik visual. Di mana visual sesuatu kejadian boleh menunjukkan pattern, sesuatu sifat. Yang kedua adalah data. Di mana angka orang yang pergi ditangkap itu telah menggambarkan. Kalau mereka adalah pejuang jihad, mereka akan mencari syahid. Tak mungkin mereka menyerah dengan begitu mudah. Dan secara strategiknya, kalau mereka mahukan skala serangan yang besar, maka mereka akan mencari kamp tentera yang lebih besar. Kerana secara... Uh, semasa. berarti saya beritahu kata perang di selatan Thailand berlaku sejak tahun 48 tetapi menjadi besar pada tahun 60-an. sebab itulah BRN diasaskan pada tahun 1963 oleh uh, Syekh, uh, ha, saya sebut Syekh uh, Abdul Karim uh, Syekh apa ni Abdul Karim apa ni Abdullah Abdul Karim Hasan. Okey. Kemudian uh, 68 kita tengok tubuhnya pula puluh uh, oleh apa ni uh, Kabir Abdul Rahman, Syekh Kabir Abdul Rahman jadi dalam perang yang sangat panjang dengan 40 tahun ke 50 tahun sejarah mereka berjuang secara perang gerila daripada era uh, mereka di gerakkan-gerakkan uh, pemisah Islam menerima tajaan latihan ketenteraan secara strategik daripada Muammar Gaddafi. Karena semua orang perlu faham ketika Muammar Gaddafi menjadi presiden Libya, Libya adalah pusat untuk melatih a uh, kesemua pejuang-pejuang pemisah malah Muammar Gaddafi terkenal uh, sebagai pendana yang bersimpati pada semua gerakan pemisah sebab itulah kalau saudara tengok sejarah Nur Miswari serta Moro Nation, Nation Moro National Liberation Federal, apa front dipanggil sebagai MNLF pada peringkat MNLF menjadi satu badan tunggal dalam berjuang untuk mendapatkan pendekatan orang Islam di selatan Thailand pendananya adalah Muammar Gaddafi Tonton dan perempuan juga harus faham apabila perubahan demografi gerakan saya kalau guna militan saudara ambil saja sebagai term awam. Saudara boleh tafsir saja sebagai pejuang pemisah atau sebagai syahid. Saya guna saya cuba memastikan kita bergerak dalam term yang sekata je. Saya menggunakan gerakan militan Islam. Okey ataupun kalau saudara boleh pegang je gerakan pejuang pemisah atau menggerakkan syahid. dia bergantung bagaimana kita term. Dalam opitoris saya cuba menggunakan bahasa yang standardized supaya saudara tahu bahawa ini adalah gerakan pemisah Islam atau gerakan militan Islam eh. Tetapi apabila Muammar dah tak ada, kemudian saudara harus ingat pula, pattern-pattern perjuangan ni yang membezakan dia dengan penjenayah di sempadan. Pada tahun 1979, apabila berlaku pendudukan Rusia ke atas bumi Afghanistan. Waktu tu adalah perkara biasa. Pelajar daripada Malaysia pergi ke Pakistan. Di sekolah pondok sama ada mereka pergi ke Islamabad, bersempadan dengan apa ni Jalalabad atau mereka ber ber bersempadan dengan Kandahar atau mereka pergi ke Quetta Pakistan yang bersempadan dengan apa ni apa ni uh, Kandahar. Pattern ni mana pergi dia juga membabitkan pelajar-pelajar pondok daripada selatan Thailand dan mereka juga daripada selatan Filipina. Juga di Malaysia. Sebab tu Malaysia pernah ada Kesatuan Mujahidin Malaysia. Yang kebanyakan mereka adalah ex uh, apa ni mujahidin pada waktu tu, kerajaan negara-negara uh, Islam ni termasuk Malaysia kita memejam mata je dia tak sama macam pendirian kita apabila berlaku uh, ISIS uh, bila berlaku Al-Qaeda di mana tangkapan akan dibuat kepada mana-mana rakyat yang pergi menyokong perjuangan uh, pertumpahan darah negara orang tapi apabila komunis menduduki Filip, uh, menduduki apa ni uh, Afghanistan pelajar daripada selatan Filipina pelajar daripada selatan Thailand dan ramai daripada Malaysia telah pergi dan mendapat latihan ketentu, bukan mendapat latihan mendapat pendedahan peperangan di apa ni di uh, Afghanistan. Jadi kebolehan pertempuran tu dibawa balik. Jadi teknik pertempuran ataupun perang gerila yang dikuasai oleh semua militan Islam yang berpengkalan di selatan Thailand, berpengkalan di Indonesia, berpengkalan di Filipina. Di Malaysia tak sempat tubuh kerana uh, mereka berjaya uh, dipintas sebelum memulakan serangan besar-besaran. Okay? Uh, itu yang saya share dengan saudara uh, untuk faham apa yang saya sebut sebagai uh, Asas untuk memahami 25 Mei kejadian 25 Mei 2022 tiada kaitan. Untuk pengetahuan saudara juga tak mungkinlah untuk saya dalam keadaan sekarang saya percaya walaupun begini ya eh, pada 21 hari bulan 21 hari bulan November tahun 2020 rundingan pertama ke arah mencari pendamaian di Selatan Thailand telah dimulakan oleh Kerajaan Thailand dengan melantik General Wan Lok Ranasoh nama dia saya rasa. General Wan Lok Ranasoh saya baca profil dia seorang general muda uh, yang dilantik untuk menjadi wakil pendamai bagi kerajaan Thailand. Manakala uh, BRN Ini, uh, telah melantik Anas bin Abdul Rahman Anas Abdul Rahman adalah seorang yang terdidik dalam agama Seorang sangat sederhana dan tokoh diplomatik yang hebat walaupun dia ada dalam biaran ni ada lagi yang uh, senior uh, seperti Hasan Taib uh, seperti apa ni uh, Samai Using seperti Abdullah Munir. Uh, tetapi untuk rundingan sama juga Thailand walaupun dia ada general yang boleh uh, apa, ni, pre, apa ni presiden Chan Ocha uh, Prayut Chan Ocha pilih. Dia telah memilih uh, One Lok. Rundingan ini uh, di mana Malaysia telah dilantik sebagai negara fasilitator uh, di mana Tun Mahathir waktu tu telah melantik uh, Tan Sri Rahim Noor. Uh, jadi alhamdulillah walaupun bertukar Perdana Menteri uh, daripada Tan Sri uh, daripada Tun Mahathir ke Tan Sri Mahyudin dan sekarang uh, Datuk Sri Ismail Sabri uh, kita kekal uh, meletakkan uh, Tan Sri uh, Rahim Noor bekas Ketua Polis Negara sebagai wakil uh, fasilitator daripada Malaysia. Rundingan pertama telah dibuat uh, pada 21 hari bulan November 2020. Kemudian ada PKP tapi disambung semula pada 12 hari bulan uh, November 2021. Kemudian disambung pada Januari yang lalu. Kemudian tanpa Malaysia, oleh kerana bulan Ramadan, a uh, jeneral tentera dan juga uh, pihak BRN yang mewakili uh, masyarakat Selatan Thailand, mahukan satu gencatan senjata 30 hari uh, Ramadan plus 10 hari bulan Syawal. Jadi satu perjanjian telah ditandatangani. Uh, pada 4 hari bulan uh, April Tahun 2022 Dan berakhir uh, pada 14 Mei yang lalu uh, Bagi membolehkan 40 hari tanpa perang Tapi ada beberapa krisis pertempuran yang membawa kematian Kepada tentera Thailand uh, Dan bagaimanapun Dalam kes uh, 25 bulan Mei BRN mengatakan uh, mereka tidak terbabit uh, Pulau tidak mengeluarkan kenyataan uh, Kerana pulau uh, dia Satu yang saya puji dan saya berharap uh, Dalam opitoria saya Pada tuan-tuan uh, kalau boleh tuan-tuan amin lah kalau bersetuju dengan saya Saya mahu rundingan damai ini selesai uh, Kerana ini adalah peluang bagaimana Saya kata Oleh kerana perang ini dah 40-an Bermula daripada tahun 48 Apabila tamat perang dunia kedua Berlaku apa, bentukkan nation state di banyak tempat Gelombang kemerdekaan bertiup Di Nusantara Orang Malaysia nak merdeka Indonesia dah dapat kemerdekaan Maka Selatan Thailand juga mahukan kemerdekaan Untuk memecah Uh, uh, memecah dengan harapan dia dapat memecah uh, perjanjian uh, Anglo Siam ataupun perjanjian Inggeris Siam 1909. Uh, walaupun dari segi nation state, uh, kedudukan perjanjian itu agak rigid. Uh, sukar untuk membuat pembuktian dari segi nation state bahawa ada asas untuk uh, wilayah Selatan Thailand mengisytiharkan sebuah negara Patani Darussalam. Ah uh, tapi dia berbawa uh, perang tu bawa kepada peperangan terbuka. Pada tahun 1960-an, itu saya kata tadi itu muncul BRN pada tahun 1963, muncul pulau pada tahun 1968. Untuk pengetahuan tuan-tuan, selepas saja perjanjian tak baik, selepas saja peristiwa tak baik pada 24 November, 24 Oktober atau 24 Oktober, ya 24 Oktober tahun 2004. Uh, angka pertempuran dan juga jumlah kematian meningkat dengan begitu pantas. Uh, begitu saya katakan data yang ada sekarang uh, 7000 kematian. Adalah data yang diukur daripada 2004. Bererti pembunuhan penuh dan orang hilang sebelum tu tak digazet dalam angka. Hanya berlaku peristiwa takbay bila masuk 78 orang uh, syahid Islam untuk meninggal plus satu kemudian seri serangan seri serangan yang membabitkan tentera menjab, membabitkan uh, apa ni pejuang pemisah membabitkan orang awam membabitkan cikgu sami penghulu Pak imam semua diambil kira hingga hari ini Berarti dalam tempoh uh, 18 tahun ada 7000 nyawa tu korban dan tentulah nyawa orang Islam yang paling ramai ini membolehkan kita melihat semula kebangkitan 2004 uh, yang berasaskan kepada semangat sel al-Qaeda kemudian uh, kita mungkin uh, tak faham uh, bahawa tiada kena mengena 2004 dengan sel al-Qaeda kerana pejuang uh, untuk menuntut sebuah negara Patani Merdeka bermula tahun 40-an. Ketika belum ada gelombang Bin Laden, belum ada. Gelombang peniaga apa perjuangan yang ada di Selatan Thailand adalah genuin. Yang diasaskan oleh orang Islam Thailand apabila berlaku perubahan pembentukan nation state yang meluas selepas perang dunia kedua. Penduduk di tiga wilayah ini juga mau mengembalikan menggunakan hujah wujudnya kerajaan Patani sebagai mereka menuntut wilayah merdeka Patani. Ah itu yang saya bagi tahu pada saudara. Cuma apabila datang uh, gelombang tahun 2000-an uh, Banyak uh, anasir menyusup masuk Selalu dia masuk adalah kerana semangat uh, Untuk uh, mendapat lebih ramai rekrut Kerana saudara tahu apabila Al-Qaeda dipimpin oleh bin Laden Di tengah-tengah orang Islam kecewa dengan OIC Di tengah-tengah kemarahan orang Islam Kerana begitu banyak penindasan kata Islam berlaku pada period tersebut Maka bin Laden menjadi popular Bila berlaku Arab Spring pula di mana banyak negara-negara Arab dijatuhkan di bawah telunjuk apa New World Order yang saudara lihat daripada Algeria pergi Tunisia pergi ke Maghribi pergi ke Mesir pergi ke Syria yang menjadikan perang panjang dan akhirnya muncul ISIS yang dipimpin oleh seorang apa Abu Bakar Baghdadi dia juga merentas seluruh dunia dan membangkitkan semangat perjuangan yang luar biasa dan akhirnya gerakan Uh, ketenteraannya apa gerakan pemisah yang, yang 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 apa membawa kepada uh, perang jihad yang besar berskala besar telah berlaku hampir di seluruh dunia gerakan yang sama Mekah uh, di selatan Thailand dan Mekah juga uh, di selatan Filipina uh, tapi saya fikir kata uh, dengan rundingan damai yang akan masuk pusingan kelima pada bila-bila masa uh, saya fikir kata apa yang diusahakan uh, oleh uh, Anas Abdul Rahman yang disokong oleh pemimpin-pemimpin BRN terutama daripada barisan kongresnya yang uh, bersifat apa-apa uh, ni kepimpinan barisan ulama yang menjadi majlis penasihat uh, akan mempengaruhi BRNK uh, iaitu apa ni BRN coalition yang uh, terkenal sebagai sayap ketenteraan yang dikaitkan dengan jihadis salafi. Uh, pada masa yang sama ketika rundingan di berjalan, uh, kita harap juga puluh, sama ada pulur uh, daripada semangat 1968 yang uh, yang ditubuhkan uh, uh, pada tahun 68 dan uh, Pulau yang berpecah pada 1967 hingga munculnya Pulau yang lebih uh, dinamik niletan dia iaitu pulo pedang uh, dapat bersabar dan kita semua dapat menyertai untuk melihat rundingan uh, um, uh, di selatan Thailand ni uh, mencapai matlamat dia sama ada uh, berjaya membentuk sebuah negara otonomi uh, perundangan pun sekurang-kurangnya kalau dia membentuk sebuah negara otonomi perundangan uh, Islam Uh, Apa pun uh, Saya fikir dia penting kerana Satu perkara yang saya lihat apabila Kalau tiga negara di selatan Thailand ni aman 3.5 juta Kerana saya tahu uh, penduduk Islam di Thailand Hanyalah 5% Walaupun data lengkap mengatakan 4.7% Tapi kita ambillah data 5% Daripada 70 juta penduduk Thailand Kita unjurkan 3.5 juta ke 4 juta adalah uh, Orang Islam yang menduduki kawasan Majoritinya adalah di apa ni ialah patani naratiwat dan empat mukim yang berada dalam Songkla Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan dan puan-puan, uh, beberapa pattern yang kita nak lihat. Sama ada kita akan melihat menjadi tidak tentu hala hingga akhirnya kemiskinan, uh, luasnya penggunaan senjata dan merebaknya kegiatan keganasan yang berlaku di selatan Filipina yang juga memberi impak keselamatan kepada Malaysia. Ha, kalau dulu kita fikir, kata kita berharap ha, wujudnya sebuah kerajaan Islam di selatan Filipina, tetapi proses yang begitu lama dan kegagalan untuk membentuk sebatang rundingan damai daripada zaman Noor Miswari ha, di bawah MIL, ha, MNLF, Moro National ha, apa ni, Liberation ha, Federation itu, sampailah kepada MILF yang bertukar kepada lebih islamik. Masih lagi gagal dan akhirnya kemelut ketidakstabilan di sebuah kawasan miskin di mana akses kepada pendidikan menjadi kurang, akses ekonomi menjadi kurang, maka dia menimbul jenayah. Sebab itu, kita tengok siri rompakan uh, lanun, siri penculikan yang berlaku di selatan Filipina memberi impak sangat besar kepada kos keselamatan di Malaysia di mana kita terpaksa menubuh uh, pasukan keselamatan khas untuk menjaga perairan kita di Sabah daripada ancaman lanun dan juga pemilikkan senjata termasuk daripada golongan yang mendakwa mereka adalah kumpulan pejuang uh, Islam. Di selatan Thailand kita tak mahu ada masalah yang sama walaupun pada masa yang sama kita berharap langkah baik kalau dapat membentuk sebuah kawasan otonomi dan orang Islam diberi peluang untuk melaksanakan pemerintahan mereka sendiri. Berlaku tolak ansur dan toleransi agama di antara kerajaan Thailand yang berpusat di Bangkok dengan tiga negeri ini. Uh, tapi saya bagi tahu pada saudara juga kalau membiarkan mereka berada dalam uh, krisis berpanjangan akhirnya impak keselamatan akan kita sama macam sekaranglah oleh kerana persenjataan dijual dengan begitu meluas penguasaan undang-undang tak dapat dilaksanakan kerana kawasan tersebut dianggap wilayah yang tidak stabil uh, yang serangan pada 25 Mei adalah gambaran uh, bagaimana lopong akibat berlaku perang antara kita panggil perang sivil lah kerana ini adalah rakyat Thailand dengan rakyat Thailand dan dia memberi ruang kepada penjenayah untuk menyusup masuk. Berarti penjenayah akan menangguk di air roh daripada ketidakstabilan keselamatan dengan menjalankan aktiviti jenayah sama seperti di selatan Filipina. Di mana hari ini kita telah membuka semua bentuk apa ni Eskom apa semua di selatan di Sabah. Hanyalah kerana kita tak mampu menangguk impak keselamatan kerana di selatan Mindanao pemilikkan senjata, gerakan teror, gerakan yang bertopengkan Islam dan segala macam manusia muncul. Malaysia kehilangan kos berbilion ringgit setahun. Dan kita tak mahu ini berlaku di selatan Thailand kerana kita telah mula melihat ketidakstabilan dan juga ketidakboleh pengurusan keselamatan yang selatan, di selatan Thailand. Juga mencetuskan apa yang saya panggil sebagai antara sempadan yang sindiket pemerdagangan manusia yang paling tinggi, sindiket pengedaran dadah yang tinggi dan penyeludupan makanan yang tinggi. Ini yang mengharapkan rundingan damai ini berjalan. Nah, supaya selatan Thailand boleh maju. Dan nah, saya fikir kata salah satu daripada benda yang kalau kita nak lihat, uh, rancangan kerajaan Malaysia ESER, kalau saudara lihat uh, koridor pembangunan uh, Malaysia Timur, yang membawa pada ke Kelantan dan Terengganu, koridor pembangunan uh, di utara Tanah Air, untuk Kedah, uh, Pulau Pinang dan juga Perlis. Kawasan koridor ini boleh dilaksana dan berjaya pada bila-bila masa, apabila ekonomi Malaysia berkembang dengan baik. Tetapi koridor ini akan berada dalam keadaan terumbang ambing, sekiranya keselamatan di sempadan tidak terjamin. Tetapi sekiranya selatan Thailand berada dalam keadaan yang baik, saya boleh menjamin bahawa limpahan kemakmuran yang terhasil daripada koridor ekonomi pantai timur dan koridor ekonomi utara juga akan memberi peluang kepada masyarakat Islam yang berada di selatan Thailand untuk menikmati tempias ataupun limpahan ekonomi dia. Itu yang menjadikan kenapa dalam opitorial saya, saya memilih untuk berkongsi dengan saudara bahawa masa depan selatan Thailand adalah lebih cerah sekiranya perjanjian damai yang sedang dilaksanakan sekarang yang sedang diusahakan sekarang antara General Wan Lok uh, yang mewakili uh, apa ni kerajaan Thailand dan juga Anas Abdul Rahman yang mewakili BRN dan seluruhnya kita anggap masyarakat Islam Selatan Thailand dan Malaysia dengan Tan Sri Rahim Noor sebagai fasilitator sekiranya dengan ini berjaya saya fikir Dua perkara akan dapat dilaksanakan dengan segera di Selatan Thailand. Idea satu adalah pembangunan pendidikan, yang kedua adalah pembangunan ekonomi. Aa, dan asasnya apabila kita nak menanti hinggalah bentuknya sebuah negara autonomi sekurang-kurangnya kalau Thailand membenarkan perundangan Islam diamalkan itulah yang mereka mahukan kerana ada beberapa persamaan yang kita boleh lihat dengan Aceh. Aa, beza dia Aceh adalah Islam dengan Islam tetapi perangnya tu apabila Gam berperang dengan uh, Indonesia daripada perang tahun 74 hinggalah 2005 perang tu tamat. Juga mengorbankan uh, belasan uh, ribu berpuluhan ribu nyawa. Hinggalah datangnya tsunami barulah satu rundingan damai dapat dicapai dan akhirnya terbentuk. Aceh walaupun tidak menjadi kuasa otonomi ekonomi tetapi mereka mendapat asasnya iaitu membentuk Aceh Negeri Salam. Sebuah satu-satunya provinsi di Indonesia yang boleh mengamalkan perundangan Islam. Jadi kalau kita ambil pattern tu, kita letakkan pattern yang sama juga dapat dilaksanakan di Selatan Thailand. Dia boleh memberi ruang kepada 3 juta hingga ke 3.5 juta penduduk Thailand di selatan Thailand untuk memulakan langkah ekonomi dan akhirnya kalaulah keadaannya aman dari segi kos buruh dan dari segi pelbagai kos dia boleh mendapat limpahan apabila kita juga menjangka kita akan mencapai pertumbuhan ekonomi yang pesat di pantai timur dan juga utara tanah air di bawah projek apa yang dipanggil sebagai lingkaran ekonomi pantai timur dan lingkaran ekonomi utara itu yang saya share dengan saudara untuk opitorial awal ni ada apa-apa ada kita ada masalah hari ni tak ada eh saya harap saudara masuk kalau saudara tak bersetuju dengan saya tak ada masalah. Senang je kalau saudara rasa a uh, Cik Dana saya ada idea dan saya juga seorang ini pengetahuan uh, tentang Selatan Thailand saya nak kongsi dengan saudara. Dengan uh, boleh datang duduk saya dengar. Tak ada masalah. Saya dengan Syed Saddiq adalah orang yang berada di dua simpang berbeza. Tetapi untuk kebaikan tuan-tuan. Dikatakan akhlak yang baik itu apa? Apabila kamu boleh duduk dan bercakap dengan seorang yang tidak bersendapat dengan kamu Di mana kamu menghormati dia Jadi mudah tuan-tuan Kalau kita boleh hormat orang yang kita rasa dia bijak tapi berbeza dengan kita Akhlak kita akan meningkat Sebab tu perdebatan ilmu Asas dia adalah menguji akhlak Bukan menguji akal Jadi kalau kita masuk nak tunjuk kita pandai tuan-tuan Akhlak kita ke laut Ilmu itu adalah seperti mana tau Seperti mana kebijaksanaan naluri haiwan untuk membunuh musuhnya itu saja. Dia menjadi ilmu seperti mana naluri haiwan mengesan makanannya. Naluri haiwan mempertahankan anak-anaknya. Dia jadi naluri haiwannya. Jadi ilmu yang baik adalah meningkatkan kualiti kita sebagai manusia. Apa lagi kita kata Islam agama yang berasaskan akhlak. Jadi kalau saudara masuk malam ni, saudara tak setuju, saudara ada pandangan, saya relevan kan. Uh, kursi merah tak ada. Saya sedia lah apa kursi saudara datang dan share je. Tak ada masalah. Kita nak Budaya berkongsi Streaming ini memberi ruang Di mana percambahan ilmu Dan juga pencapaian pengetahuan Di kalangan kita Dapat membentuk budaya bermain Dalam media sosial Yang kita tak gaduh lah hari-hari dah -hari Tengok TikTok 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 Kita dapat mendengar benda-benda Yang akhirnya menjadi mekanisme ilmu Dan akhirnya majlis-majlis ilmu Yang saudara rasa uh, Saudara nak capai uh, Di luar masjid ada uh, Walaupun dia bukalah majlis Pekah Bukalah majlis Usuludin Bukalah majlis Tauhid Tapi dia adalah majlis Apa dipanggil sebagai geopolitik untuk kita faham bagaimana menangani dan menyesuaikan diri dengan perubahan politik dunia. Okey, kita ada beberapa orang yang tengok ni saya. Ah ha, 884 saya anggap dah tinggi dah pada malam yang saya fikir malam minggu kita susah nak dapat angka yang tinggi. Ada orang tanya apa? Fazli Sky, apa kesan sekiranya ringan ini berjaya dan bagaimana proses dunia untuk sustain yang telah dicapai dalam perjanjian-perjanjian? Apa haji optimis yang kestabilan mampu dicapai sekaligus Jalan keramian dikukus di samping ekonomi syarikat Islam, Islam tegakkan Saya dah hampir jawab soalan Faldi sekali Saya beritahu kata uh, Aceh menjadi lebih baik sekarang uh, Apabila uh, satu rundingan dicapai pada tahun 2005 uh, Setelah berperang uh, daripada tahun 76, 24, 30 tahun uh, Saya ada di Aceh waktu tsunami Aceh Saya mengikuti pergerakan GAM daripada zaman ketegangan di mana pembunuhan ke atas semua pemimpin-pemimpin GAM dilakukan sebagai penembak misteri. Siapa saja GAM berada di hutan. Hinggalah dikaitkan dengan pembunuhan yang kita sendiri pun tak faham kerana kedua-dua beragama Islam. Dia lebih kepada krisis antara satu bangsa bernama Aceh dan satu bangsa bernama Jawa. Tapi akhirnya Hari ini kita dapat melihat walaupun Aceh tidaklah pantas dari segi ekonominya tapi keamanan telah memberikan Aceh lebih ruang. hingga sekarang pun saudara saya baru dengar sekarang kalau orang pergi melancung nonton. Ramai dah cakap. bukan lagi melancung ke Medan, bukan lagi melancung ke Minangkabau. Ramai orang pergi melancung ke Aceh untuk melihat sekurang-kurangnya dia orang nak pergi lihat kesan-kesan tinggalan tsunami. Mereka nak pergi dan melihat sebuah kerajaan yang dulunya dianggap mencap menerima Islam lebih awal daripada tanah Melayu kerana Aceh di dalam teks lama disebut kerajaan Pasai. Jadi saya ada keyakinan apa? Sebab satu satu benda selain daripada kita ada niat dan kita ada iqtiqad. Dia mesti ada yakin dalam tu. Jadi kalau kita niat supaya saudara-saudara kita yang berada di selatan Thailand menjadi minoriti dan tiada logik di bawah nation state untuk mereka menuntut sebuah negara berasingan yang dipanggil sebagai sebuah negara merdeka Patani Darussalam tak mungkin tapi kita pilih kemungkinan yang terbaik iaitu sekurang-kurangnya aman pendidikan Islam berjalan dengan baik negara tersebut mempunyai kuasa ekonomi dan akhirnya tidak membebankan kita seperti mana kita terbeban menanggung kos ketenteraan di Sabah apabila uh, gerakan menuntut uh, sebuah daerah uh, Mindanao merdeka di kepulauan Sulu tu dah jadi tak terkawal hingga akhirnya penjenayah berwajah agama dan orang yang berwajah agama juga boleh dianggap jenayah. Sebab tu saya dah lihat kes culik, kes samun hingga kita beritahu apa tu. Apa yang kita takut tentang Filipina bukan dah lagi sebuah kerajaan Kristian dari Makati. Kita takut adalah teroris yang datang daripada wilayah Islam di sekitar Mindanao. Kita tidak menanggung begitu banyak kos untuk menyekat kegiatan jenayah rentas lautan daripada orang-orang bukan Islam. Tetapi yang datang daripada lingkaran orang Islam berada di Kepulauan Sulu, peculikkan, rompakkan Naik bot pergi ke Sempurna Rompak beng-beng yang di darat Sempurna Semuanya dilakukan oleh mereka yang datang Daripada satu wilayah apabila kemiskinan Melanda, tiada pendidikan Tiada pihak yang boleh mengendalikan Keselamatan, maka akhirnya negara yang Makmur di kawasan sempadan yang akan menanggungnya. Itu kita tidak mahu berlaku Di sepanjang segeting kera Sungai Golok di Kelantan dan juga sempadan darat segeting kera di Kedah Dan Perlis dan uh, macam saya beritahu pada saudara juga uh, Image kita dan uh, Thailand di mata dunia Terutama dalam penyernaan uh, negara yang berjuang untuk menaikkan taraf mereka Kita berada dalam grade 2 uh, Ada sekali jatuh sampai grade 3 uh, Apabila terbukanya, terbongkarnya kes Wang Kelian Di mana kubur masa ditemui Saya sendiri berasa serius uh, Kerana yang mati dibunuh adalah orang-orang Islam Yang terbabit dalam konspirasi tersebut adalah orang Thai, gangster Thailand Kata Thailand dan kata di Malaysia Berarti ada banyak perkara yang kita harus lihat dengan niat yang baik. Berarti hanya keamanan saja yang boleh memusnahkan kata jenayah. Kalau kita biar saja perang berlarut di atas nama jihad dan kita menyokongnya tapi waktu yang sama muncul juga kumpulan jahat yang akan membebankan kos ekonomi yang sangat tinggi apabila kita terpaksa menambah pasukan keselamatan. Kalau sekarang kita bagi tahu kepada saudara bagaimana kita nak menanggung masalah dadah. Sebahagian daripada disumbangkan daripada Thailand, pelacuran, sebagian disumbangkan daripada Thailand di bawah krisis uh, ekonomi makanan keselamatan makanan sempadan menjadi lebih genting dan sempadan ke Thailand juga lah menjadi bahagian yang lebih genting uh, jadi akhirnya kenapa kawasan ini menjadi lebih tidak turun dan kenapa penjenayah bergerak uh, dalam berleluasa kerana banyak masa dan banyak kos uh, terpaksa ditumpukan ke arah krisis uh, apa ni uh, perang pemisah dengan tentera kerajaan dan menjadikan, uh, dia memberi laluan ataupun uh, lopongan yang luas kepada penjenayah untuk bergerak. Jadi saya beritahu kepada saudara, saudara ambil tip saya. Jadi kalau berlaku apa-apa, saudara tengok dari segi satu adalah forensik visual. Saudara mesti faham pattern uh, uh, peperangan kalau dia membabitkan kumpulan pemisah. Dia sangat tersusun kerana pasukan pemisah Thailand saya anggap mempunyai keboleh upayaan yang jauh lebih baik daripada apa yang dilakukan oleh Indonesia dengan menggunakan teknik pengebom berani mati. Uh, lebih uh, baik daripada uh, Selatan Filipina Yang menggunakan tempoh senjata berat Tetapi kurang efisien Saya masih menganggap bahawa Kumpulan pemisah yang terbaik uh, Di rantau Asia Adalah kumpulan pemisah yang datang daripada Thailand uh, Cara mereka berperang Tempoh mereka yang sangat tersusun Serangan-serangan mereka yang sangat strategik uh, Jadi kalau saudara lihat pula uh, Gambar ni jangan panik uh, Berarti kalau menggunakan bom gas uh, Dalam skala serangan besar-besaran Kemudian surrender Berarti penjenayah upahan. Dia pergi perang Dia tak bersedia dia tak tahu makna dia perang. Pergi tembak-tembak-tembak, dia tak tahu dia masuk tu kawasan apa. Dia nampak tiga meritimnya, dia, dia tak tahu intelijen tentera bergerak macam mana. Bila kena counter attack balik, berlaku pertempuran, dia terpaksa menyerah. Kerana dia dia, dia dia orang yang tak faham. Kerana ini adalah gangster-gangster gangster yang sebelum ni tanpa orang. Gede-gedebe angkat pistol, tembak orang dekat padang bola, tembak orang dekat kandang uh, laga lembu. Jadi apabila mereka diberi upah untuk mencetuskan kekacauan dengan menakut-nakutkan orang penguat kuasa yang bekerja sebagai pengawal sempadan maritim. Serangan yang mereka atur adalah serangan yang tak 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 terurus, tak terancang kerana mereka tidak menerima latihan ketenteraan yang sangat uh, hebat seperti gerakan pemisah di Thailand. Yang kedua, saya bagi tahu mana ada orang menyerah apabila mereka pergi berjihad. Jadi bila enam orang ditangkap kena kepung dia gabra, steam ice dia pun dah habis, entah apa. Dia rasa duit upah pun tak berbaloi, lakukan dia serenda. Pejuang jihad akan mencari jihad Ketika mereka melaksanakan misi jihad. Jadi pada forensik tu kita dah tahu bahawa letupan dalam bentuk gas api. Yang menggunakan balang gas hanya untuk mencetuskan hevoknya bagi mendapat perhatian ramai. Bukanlah modul modus operandi. Yang digunakan secara konsisten oleh gerakan pemisah jihad di Selatan Thailand. Dan yang kedua menyerah diri dalam keadaan selepas bertempur. Bukanlah pegangan mereka yang telah memilih untuk berjihad. Dan hari ini Alhamdulillah kerana... Uh, apa ni general lah, uh, apa ni apa ni general uh, Kerangsi Suksa uh, yang mewakili uh, pasukan pemerintah selatan Thailand telah mengesahkan siasatan mengatakan uh, ke enam enam yang ditahan ini dikenal pasti sebagai uh, apa ni mereka yang didalangi oleh uh, kumpulan penduduk manusia uh, dan juga uh, uh pengedaran dadah. Ada soalan ke saya? Uh, tu saya promote buku, saya tanya saya bawa je lah. Okay. Pak Long salam boleh cerita sikit apakah hasil rundingan antara selatan Pattani kerajaan Thailand dan kerajaan Malaysia menjadi orang tengah yang dipengurusikan oleh Tun Omar? bukan Tun Hani Omar dia dipengurusikan oleh uh, Tan Sri uh, Peni Rahim Noor uh, Tan Sri Rahim Noor dilantik sebagai fasilitator manakala selatan Thailand uh, oleh Jeneral uh, uh, Wanlop uh, dan manakala wakil daripada masyarakat Islam di selatan Thailand adalah Anas bin Abdul Anas Abdul Rahman ustaz ataupun saya sebut Syekh Anas Abdul Rahman Bagusnya tuan-tuan, sejak rundingan ini dimulakan pada tahun 2020 iaitu pada 21 iaitu bulan November 2020. Pergilah kepada rundingan fasa 3 dengan penyertaan Malaysia pada 20 12 hari bulan November 2022 dan rundingan di antara tentera Thai dan juga BRN tanpa Malaysia nak sambut Ramadan dan raya pula yang ketiga yang keempat tu. Uh, detailnya tak pernah uh, di uh, diserahkan. Saya ada apa nombor Tansi Noremai pun uh, dia tak jawab saya punya uh, WhatsApp bila saya tanya detail untuk mendapatkan perkongsian yang bukan rahsia yang boleh memandu rakyat Malaysia untuk faham apa yang berlaku di selatan Thailand. Tapi saya fikir dah ada persepahaman di antara ketiga-tiga pihak bahawa tiada sebarang bentuk data perunding uh, apa uh, penir, apa ni apa fakta rundingan akan dikeluarkan. Takkan kerana mereka bimbang uh, rundingan tersebut terjejas apabila kandungan rundingan diwar-war dan dispekulasikan. Kemudian ada yang setuju, ada yang tak setuju akan menjejaskan rundingan damai. Jadi pihak kerajaan Thailand, pihak pihak uh, fasilitator yang mewakili kerajaan Malaysia dan pihak uh, BRN yang mewakili masyarakat selatan Thailand pun tidak pernah mengeluarkan kenyataan. Tapi saya fikir di ARBN akan kekal. Mau kan? Uh, paling tidak adalah kuasa autonomi untuk membentuk apa yang disebut sebagai Patani Darussalam walaupun berada di bawah Uh, pemerintahan Bangkok tetapi dari segi perundangannya mereka menguasainya uh, secara otonomi dan Thailand mungkin keberatan untuk menyerahkannya peringkat awal dan mungkin akan menawarkan langkah berperingkat-peringkat di mana kuasa ketenteraan masih lagi berada di selatan Thailand dan kemudian uh, BRN dan juga PULO dan semua kumpulan bersenjata mestilah meletakkan senjata. Saya rasa ini bahagian yang paling kritikal di mana dia mudah dilaksanakan selepas tsunami melanda Aceh di mana daripada tahun 76 rundingan damai yang dilaksanakan ini oleh banyak negara... Uh, bagi mendamaikan gerakan Aceh Merdeka dengan uh, Jakarta... Tak berjaya... Tapi datang tsunami akhirnya... Selepas tsunami kedua-dua pihak insaf... Uh, dan dia... Aceh menyerahkan senjata dengan begitu mudah... Dan Indonesia menyerahkan mandat otonomi... Undang-undang uh, dengan begitu mudah... Setahunnya 2005 dah dilaksanakan Aceh Nagro Salam... Tapi untuk selatan Thailand saya tak fikir begitu mudah... jadi uh, kata kesukaran dan juga... Cabaran hebat bagi kedua-dua pihak adalah bagaimana mereka menyesuaikan diri bahawa untuk mendapatkan kuasa autonomi perundangan Islam di selatan Thailand dan membentuk sebuah nama Patani atau uh, Nagro Salam atau Patani Darussalam ni agak sukar tapi uh, jalan tengahnya tu kita akan cari macam mana kita akan tunggu sebab uh, data yang dilaporkan tapi saya fahamlah berdasarkan daripada piagam BRN uh, pada tahun 1963 ketika uh, Haji Abdul uh, Karim Hasan menubuhkannya pun. dan kalau kita ambil juga daripada semangat tahun 1968 apabila Kabir Abdul Rahman menubuhkan pulau Matlamat mereka adalah ingin menubuhkan sebuah negara Aceh mereka, sebuah negara Patani mereka. Tapi masa berubah uh, kerana dalam dunia tuan-tuan, nation state yang tak pernah wujud dalam dunia dan wujud kemudiannya, hanya satu kes saja, iaitu Kosovo. nation state di mana masyarakat Islam yang tidak pernah memiliki bumi Islam secara sejarahnya akhirnya menerima pertolongan daripada NATO dan wujudlah sebuah Kosovo. Kosovo secara nation state berdasarkan perundangan antarabangsa adalah milik Serbia. Tapi oleh kerana orang Serbia dianggap sebagai mereka sebagai golongan pro Rusia. Jadi oleh kerana NATO mempunyai kepentingan, dia nak hapuskan sebanyak mungkin wilayah yang dikuasai oleh Serbia kerana Serbia adalah sisa daripada tinggalan Yugoslavia yang pro Rusia. Maka apa saja yang merugikan Serbia mereka akan ambil. Ha, jadi salah satu keuntungan yang diperoleh adalah Kosovo yang tak pernah wujud sebagai sebuah negara bangsa Dia wujud menjadi sebuah negara masa berdeka pada Februari 2008 ha, Sebab itulah Chechen, Chechnya tak boleh menuntut sebuah negara merdeka Kerana secara undang-undang antarabangsa sebelum perubahan demografi dunia Daripada zaman jenderal Romanov ke Perang Dunia Kedua dan penalukan dan perluasan kawasan oleh revolusi Bolshevik Uh, memang Chechen dan juga Dagestan. Dagestan adalah wilayah yang ada 6 juta orang Islam. Uh, Chechen ada sekitar 2 juta. Tak boleh bentuk sebuah negara merdeka kerana nation state-nya begitu. Uh, begitu juga saya kata asas uh, mengenai uh, Selatan Thailand. Uh, dia agak sukar. Dan saya boleh bagi tahu pada saudara juga. Kalau kita lihat, saya, kita jangan ulang apa yang orang buat. Kita bersemangat untuk bagi sokongan. Seperti mana uh, Timor timor Leste secara sejarah dia ada asas dia boleh membentuk nation state kerana dia ditak ditakbir oleh Portugis. Belanda ditakbir oleh Belanda, oleh Indonesia. Lepas Indonesia merdeka, Indonesia mengambil uh, Timur Leste dengan asas itu adalah wilayah Indonesia yang dulu. Jadi Timor Leste mempunyai asas iaitu Presiden Zanana Gusmau dan juga Presiden Horta Ramos waktu dia memimpin Timor Leste. Mereka mempunyai asas untuk menuntut kemerdekaan apatah lagi setelah Presiden uh, Suharto jatuh. Indonesia menjadi goncang pada tahun 1998 hutangnya banyak, negaranya ekonominya lumpuh. Jadi waktu tu dunia mengambil keputusan untuk menindas dan melemahkan Indonesia yang juga terbabit dengan pinjaman wang kepada International Military Indonesia apa ni tabung kewangan antarabangsa tu IMF. Jadi Indonesia terpaksa melepaskan Timor Leste. Timor Leste pada waktu itu nak keluar pada Indonesia telah menerima banyak janji daripada barat. Australia adalah pembohong nombor satu yang menjadikan Timor Leste negara pariah sekarang. Waktu itu apabila Indonesia sedang berubah geopolitik, dunia barat takut kerana ini adalah sebuah negara Islam yang paling besar berubah di uh, apa ni Asia. Mereka bimbang sekiranya jatuh sebuah kerajaan tentera Suharto akan naik kumpulan radikal Islam kerana pada waktu itu pergerakan uh, Parti Amanat Nasional PAN yang dipimpin oleh Amir Rais, gerakan-gerakan yang datang daripada Nadatul Ulama menerima pengaruh yang sangat kuat. Jadi pada waktu itu apa yang barat gunakan? Mereka nak gunakan sama seperti mana menubuhkan sebuah negara Israel di Asia Barat. Dia nak sebuah negara Israel lagi di Nusantara untuk mengekang sebarang bentuk kebangkitan Islam, maka mereka nak untuk melindungi pra, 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 apa apa ni proksi mereka Singapura. Mereka berharap mereka boleh menggunakan Timor Leste sebagai wilayah pro barat sekiranya akan berlaku gerakan kebangkitan Islam dalam rantau Melayu. Tapi apabila Indonesia berkembang dan kekal menjadi sebuah negara Pancasila sekular, tidak menunjukkan sebarang tanda-tanda bahawa Indonesia akan mengembangkan gerakan Islam yang besar dan akhirnya tidak mesra barat. ada tengok mereka tinggalkan Timor Leste menjadi negara pariah. Janji-janji tentang minyak dulu sama tuan-tuan. Seperti mana mereka bercakap kalau lah Thailand bukan kepentingan mereka. Mereka bercakap tentang hasil minyak, hasil bumi. Australia dulu bercakap dia akan melabur untuk memastikan uh, sekiranya Indonesia melepaskan Timor Leste Australia mengatakan dia akan menjadi pelabur utama. Semua orang janji. Tapi apabila Indonesia kekal tidak menjadi masalah dan tidak menjadi musuh pada barat, Timur Leste dibiarkan. Sebab itu saya nak kita juga mempunyai satu sifat. Di mana kita faham sejauh mana kita nak membantu. Kalau kita menghasut dan kita menghasut. Dan akhirnya kita tak boleh membantu. Akhirnya, keadaan yang sama akan berlaku kepada saudara kita di Selatan Thailand. Jadi saya fikir kata, kalau Selatan Thailand aman, dan lima tahun daripada sekarang rancangan Malaysia untuk membangunkan ECER, iaitu itu koridor pembangunan di pantai timur dan juga koridor pembangunan di utara. Saya jamin akan ada kemajuan yang sangat luar biasa di utara tanah air dan juga di pantai di pantai timur terutama apabila siap apa ni kereta api teknologi maju yang sedang dibina sekarang yang dijangka siap 2026. Kemakmuran itu akan membolehkan menyediakan peluang pekerjaan yang sangat besar. Syarikat-syarikat besar akan masuk melabur. Dan kita tak mahu juga Kalaulah krisis ini berpanjangan Sempadan negara kita dengan Thailand 2026 jadi sempadan krisis Di mana pertempuran, peperangan, orang lari, orang apa selatan Thailand Menyebabkan pelarian kerana keadaan ekonominya tidak aman Kita punya pelabur pun kita tak akan dapat Kerana sempadan kita juga dicemari oleh perang Ataupun dicemari oleh limpahan kesan perang Jadi nah, itu yang jangka panjang kita nak lihat geopolitik dan geoekonomi Saya sangat berharap rundingan ini berjaya Uh, walaupun asas untuk segera mendapat uh, apa yang disebut perjanjian yang mengesahkan uh, Bangkok bersetuju untuk wujudnya uh, apa ni Patani Darussalam mungkin agak sukar. Uh, tetapi kita lihatlah sekurang-kurangnya fasanya ada. Uh, yang penting datang keamanan, uh, sistem pendidikan di Selatan Thailand dapat dikuatkan dan kedua adalah ekonomi dapat dimakmurkan. Kerana ada kalau pernah pergi ke Selatan Thailand, kita akan sedang bercakap kita melawat kawasan yang kemiskinannya sangat menyedihkan.